kepada mereka. Okay. Datuk Seri, rasa patut tak YB Lim Guan Eng letak jawatan sebagai Chief Minister ketika dia menghadapi tuduhan-tuduhan? Ini terserahlah kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Pulau Pinang. Dalam hal sedemikian, sebenarnya yang semua kita maklum di mana peguam negara telah mendakwa Yang Amat Berhormat Lim Guan Eng setelah menerima kertas penyiasatan daripada SPRM. Dan sekarang ini telah pun didakwa, maka terserahlah kepada mahkamah untuk membuat keputusan. Dan dalam mahkamah ini yang semua kita maklum, pendakwa raya berpeluang untuk memberi fakta-fakta mengapa tindakan seharusnya diambil ke atas Yang Amat Berhormat Lim Guan Eng. Dan Yang Amat Berhormat Lim Guan Eng juga berkesempatan untuk memberi fakta-fakta mengapa beliau tidak bersalah. Jadi kita harus bersikap adil, beri peluang kepada mahkamah untuk mendengar kedua-dua pihak. Sama ada dia perlu letak kotak atau tidak, itu terserah kepada Yang Amat Berhormat. Karena undang-undang tidak memastikan beliau untuk meletakkan jawatan. Karena ini hanya dakwaan, beliau belum lagi disabit kesalahan. Maka terserahlah kepada Yang Amat Berhormat untuk mengambil tindakan selari dengan pandangannya, pribadinya dan juga pandangan partinya.